Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okay, hari ini saya akan terangkan berkaitan dengan 5 step procedure for testing hepatitis. Okay, step yang pertama, awak kena tentukan dulu apa itu yang mana non hepatitis, yang mana alternative hepatitis. Okay, non hepatitis ni ialah is a statement about the value of the population parameter. Dan alternative hepatitis ni ialah research hepatitis. Okey, kalau kat soalan tu dia letak kadang-kadang dia tulis kataan claim. Okey, apa saja berkaitan dengan research hepatitis. Okey, step yang kedua ialah select a level of significance. Okey, tanda apa ni kita panggil? Tanda alpha ni kadang diguna 0.05, kadang 0.01, kadang 0.10. Okey, kalau dalam soalan dia tak tulis berapa level of significant tu, awak kena pilih, awak boleh pilih 0.05 biasanya. Okey, step yang ketiga, identify the test statistic. Okey, daripada soalan tu awak tengok dia sama ada bilangan dia lebih atau kurang daripada 30. Okay, dia bagi standard deviation atau tidak. Okey, daripada situ nanti awak boleh pilih sama ada awak nak kena Z test, T test, ataupun F test ataupun chi-square test. Okey, step yang keempat, okey, formula a deviation rule. Okey, sama ada awak nak reject atau tak nak reject. Okey, ini kalau nilai awak masuk di dalam zone, ini kita panggil zone rejection, yang saya lorek ni ialah zone rejection. Kalau nilai awak okey Z ke T ke ni masuk dalam zone rejection, maksudnya awak reject HO. Okay. Step yang kelima, take a sample and arrive of a deviation. Okay. Okay, daripada sini, kat sini lah. Macam ni, sama ada kita reject atau do not reject. Okay, satu lagi, kita boleh tentukan sama ada nak reject atau tak reject HO ni, kita berdasarkan p-value. Okay, p-value ni kalau kurang dan sama daripada alpha, ini p-value kita. Okay, ini alpha kita. Okay, kita reject H0. Okay, kalau P kita, P value kita lebih besar daripada alpha, okay, do not reject P value. Okay, terima kasih. Good luck semua.